Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda semua di mana saja, di rumah, di warung kopi ke? Saya mengucapkan selamat berbahagia selalu insya-Allah, sentiasa sihat, sentiasa ceria bersama dengan keluarga dan teman yang tercinta. Dan pada petang ini seperti biasa, petang Jumaat yang sangat mulia, petang Jumaat yang sangat barakah, kita teruskan dengan tradisi ilmu kita untuk mendalami hukum hakam dan juga pengetahuan kita tentang maklumat yang terkini, apatah lagi kita hidup di dunia ini yang sementara sifatnya. Apakah kita ini menjadi manusia yang tidak bersyukur kepada Allah? Sebab itu kita kena mendalami ilmu, mudah-mudahan ilmu tersebut membentuk kita menjadi insan yang bertaraf, khalifah di atas muka bumi ini yang menjaga amanah-amanah di atas muka bumi ini. Apapun tuan-tuan dan puan-puan, hari ini Al-Kuliyyah bekerjasama dengan JAS, iaitu Jabatan Alam Sekitar, untuk kita melihat apakah peranan kita sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini, supaya kita sayang bumi, kita kasihani bumi, tuan dan puan-puan. Sebab bumi tempat tinggal kita, tempat tinggal anak cucu kita sampai keturunan seterusnya, bukan untuk kita sahaja, tuan dan puan-puan. Hari ini kita lihat bumi sedang sakit, barangkali bumi sedang tenak, tuan dan puan-puan ya. Tapi bumi tak mampu menangis, bumi tak mampu meraung, bumi tak mampu bergolek-golek, bumi tak mampu nak mengarang karangan tentang kisah penderitaannya. Bumi tidak mampu, orang kata apa, untuk segala-galanya, tapi kadang-kadang tindak balas bumi amat dahsyat. Berlakunya tanah runtuh, berlakunya sungai yang kotor, berlakunya gempa bumi dan gegaran dan sebagainya. Apa pun tajuk kita petang ini dengan kerjasama JAS, Jabatan Alam Sekitar, tajuk kita, kasihanilah bumi kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pada hari ini kita bersama dengan ramai tetamu-tetamu kita yang datang untuk jadi penonton dalam studio C Seri Pentas TV3. Pada petang ini saya perkenalkan siapakah tim atau pasukan yang datang pada petang ini. Yang paling ramai ialah Biro Wanita Persekutuan Seruan Islam Jamiah Perak. Orang Perak datang ke Kuala Lumpur pada petang ini. Assalamualaikum semua orang Perak. Comel-comel. Jadi tuan-tuan puan-puan, bersama dengan saya juga daripada JAS. Memang kita mengalukan orang JAS pada petang ini. Siapakah mereka? Mereka hadir bersama dengan 3 orang VIP yang saya akan perkenalkan mereka. Saya mengalu-alukan kedatangan mereka dan mereka telah menambah serikan Al-Kuliyyah pada petang ini, iaitu siapakah mereka? Tuan Haji Ramli bin Yusuf, pengarah bahagian pentadbiran Jabatan Alam Sekitar, Dr. Abdul Rahman Awang, pengarah bahagian bahan berbahaya Jabatan Alam Sekitar, dan juga Tuan Haji Azmi bin Nordin, pengarah bahagian latihan perhutanan Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia. Terima kasih kepada semua VIP JAS yang datang dan juga pegawai-pegawai JAS yang turut hadir dalam Studio C Seri Pentas TV3 pada petang ini. Tuan dan puan-puan dirahmati Allah SWT, apapun saya ucapkan terima kasih kepada anda semua. Dan kalau anda ada email ataupun persoalan ataupun masalah, bolehlah email kepada kami ataupun SMS kepada kami soalan anda dan kami akan baca. Dan 2 soalan yang terbaik akan dapat hadiah daripada penajanya, itu orang kata apa, kitab fiqh mazhab Imam Syafi'i daripada Pustaka Salam. Kepada anda yang bertuah pada petang ini yang mengajukan soalan yang berkaitan dengan bumi, bukan berkaitan dengan kereta dan sebagainya, berkaitan dengan bumi saja, yang tajuk kita kasihanilah bumi kita. Dan juga terima kasih kepada produk Di Hatiku yang sabar minggu bersama dengan Al-Kuliyyah menaja dia punya jusnya, menaja kopi gojinya, kismis doanya, dan juga bermacam-macam lagi produk untuk orang kata apa, untuk kesegaran dan berkat berkhasiat, rasanya pasti menyengat. Itulah jus apa ni daripada produk Di Hatiku. Dan juga terima kasih kepada Galeri Ilmu Sdn Bhd yang memang sabar minggu juga bersama dengan Al-Kuliyyah dengan menampilkan 2 majalah yang bermakna kepada kita sebagai umat Islam, iaitu Aso dan juga Anis. Jadi anda bolehlah mendapatkan di mana-mana kedai buku yang berdekatan dengan rumah anda. Terima kasih Galeri Ilmu Sdn Bhd dan juga kepada Aiva Health Sdn Bhd yang memang juga bersama dengan Al-Kuliyyah yang memang tidak pernah jemu-jemu bersama dengan kita. Bagi mereka yang ingin mendapatkan penawar bagi penyakit diabetes, boleh gunakan Aiva Health Sdn Bhd yang ada tertera di kaca TV anda dengan nombor telefonnya sekali, boleh dial sekarang. Dan juga tidak lupa kepada Bihun Sufi yang memang sedap, makan lembut rasanya. Saya dah cuba dah, memang sedap bihun sufi ini. Anda juga boleh rasa sendiri di rumah anda nanti. Dan mereka menjadi penonton di studio, memang kita akan beri satu paket seorang ataupun satu bungkus seorang bihun sufi. Terima kasih kepada bihun sufi. Mudah-mudahan maju dan berkat perniagaan anda. Teruskan Al-Kuliyyah kita dengan tajuk Kasihani Bumi Kita, Bumi Saya dan Bumi Anda Semua. Saya nak perkenalkan siapakah panel kita yang tadi lagi menunggu bila nak sebut nama aku. Ya? Beliau ialah Ustaz Roslan Mohamad, pensyarah Universiti Malaya. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semua sudah perkenalkan dengan penajanya, dengan panelnya, dengan tetamunya. Apa kata kalau kita mulakan bicara Al-Kuliyyah pada petang ini dengan pen dan kertas di tangan anda untuk mencatat dan mencatat apa yang bermakna. Mudah-mudahan kita wariskan kepada anak cucu cicit kita, jangan sampai kita merosakkan bumi seterusnya. Kasihanilah bumi kita. Tuan dan puan-puan, saya nak ajukan satu soalan cepu emas kepada Ustaz Roslan Mohamad lebih dahulu. Ustaz, bila orang kata bumi ni, Ustaz, alam sekitar ke, orang kata ini bukan bidang agama. Bidang agama ni ialah poligami ke, bidang agama ni ialah kahwin ke, bidang agama ni cerai ke, bidang agama ni puasa ke, sembahyang ke, sahur ke. Jadi orang kata alam sekitar bukan bidang agama. Kenapa kita nak kecoh-kecoh? Kenapa nak heboh-heboh? Jadi apa pandangan Ustaz? Silakan Ustaz sebagai pembuka tirai. Silakan Ustaz. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Fauzi, selaku pengacara program kita petang ini, petang yang berkat di hari yang mulia. Seterusnya sidang penonton di dalam studio yang datang dari jauh dan dekat. Seterusnya sidang penonton di luar sana, jutaan sedang menonton kita pada saat ini. Alhamdulillah. Apa yang ditanyakan oleh Al-Fadhil Ustaz tadi, suatu kenyataan yang saya fikir harus kita jawab, Ustaz, ya. Kerana dalam masyarakat mungkin sebut tentang agama, dia tak daripada soal kahwin 3, kahwin 2, poligami, soal puasa, ke Mekah dan apa-apa yang sewaktu dengannya. Bila bercakap tentang soal alam sekitar dan alam yang Allah cipta ini, dia ada kata agama ke tidak? Subhanallah. Dalam soal ini, tuan-tuan, puan-puan, kita harus ingat bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Perkasa lagi Maha Berkuasa. Dialah yang menciptakan siang dan malam. Sebab itu dalam Quran Tuhan kata apa? Lillahi mulkus samawati wal ard wa ma fihinna wa huwa ala kulli syai'in qadir. Surah Al-Maidah 120. Yang bermaksud bagi Allah semua yang ada di langit dan di bumi, di daratan, di lautan, bagi Allah belaka apa yang ada. Air yang mengalir, Allah yang punya. Udara yang kita hirup, Allah yang punya. Bumi kita pijak, Allah yang punya. Bukan milik ciptaan kita. Bagi Allah semua yang ada di langit di bumi ini, wa ma fina, bahkan di antara keduanya, dengan udara, dengan apa sahaja. Dan Allah kata apa? Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah lah yang Maha Perkasa lagi Maha berkuasa. Jadi dalam konteks ini, tuan-tuan sekalian, kita mesti ingat bahawa bila bercakap tentang sebumi, Ustaz Fauzi, kita bercakap tentang hak milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib dijagai, yang wajib dipelihara betul-betul, jangan cemari dia. Kalau kita cemari dia, kita akan menempa masalah dalam kehidupan kita. Apa kita lari ini, tuan-tuan, masalah sudah berlaku, pencemaran sebagainya. Namun begitu di awal, Ustaz Fauzi sebut bahawa dalam soal inilah kita mesti ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menciptakan alam semesta dengan daratan lautan dengan dua tujuan yang paling besar. Yang ini dikupaskan oleh Asy-Syeikh Almarhum Muhammad Al-Ghazali. Ia mengatakan bahawa penciptaan langit dan bumi ini, tuan-tuan, daratan lautan, dua matlamat yang paling besar. Yang pertama dengan tujuan aqidi, iaitulah dalam konteks ghayatun aqidiyatun, dalam konteks keimanan, ketakwaan. Supaya kita faham berlakunya siang dan malam ini ciptaan Allah, bukan ciptaan kita. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Berlakunya pergantian siang malam ini kerana kerja Allah belaka. Untuk kita berfikir. Ini menampakkan soal akidah. Bila kita lihat alam ini, kita nampak hebatnya Allah, makin tunduk kita kepada Allah. Sebab itulah kata ulama kita, pencipta alam ini kerana tujuan akidah, ghayatun aqidiyatun. Adapun yang kedua, tuan-tuan, ya, matlamatnya ialah ghayatun madiyatun, tujuan kebendaan. Satulah Allah alirkan sungai untuk kita minum airnya. Allah alirkan laut untuk kita dapat berlayar dengan mudah dan senang. Allah alirkan cuaca dapat kita teruk cuaca yang segar bugar. Allah sebab ciptakan tanah untuk kita cucuk tanam, didirikan rumah tangga, bangunan sebagainya. Kan cantik tu. Dengan tujuan kebendaan. Tanah suburkan dengan benda yang baik. Air sungai jaga dengan betul-betul dan sebagainya. Jadi ada dua matlamat. Satu, tujuan akidah untuk menanam keyakinan pada Allah. Yang kedua, tujuan kebenaran untuk kita makmurkan, jangan merosakkannya. Jadi Ustaz Fauzi, maksud saya dari sudut maknanya isu bumi dan alam ini adalah isu akidah, bukan isu yang tidak berkait dengan soal keimanan kita kepada Allah Taala. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Itulah sebenarnya memang menjaga bumi ini satu amanah, iaitu daripada agama sendiri, dan memang kita tidak punya hak langsung pun, semuanya kepunyaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita mati pun masuk dalam bumi juga. Kalau tak ada bumi, mana kita nak meninggal ya? Sebab itu tuan perempuan, kalau kita sebut Ustaz Roslan ya tentang bumi ni satu amanah, artinya orang tak jaga bumi dia telah mengkhianati amanah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba kita lihat Ustaz ya. Berlaku banyak masalah sekarang ni. Tuan-tuan pun boleh buka surat khabar lah. Buka surat khabar, buka buku-buku yang ditulis oleh JAS dan sebagainya. Kita lihat bahawa memang berlaku masalah pencemaran. Saya lihatlah sungai, katakanlah sungai. Di tempat anda barangkali sekarang ni sedang kempen. Satu negeri, satu sungai sekarang ni. Tempat kita, cuba tengok sungai. Dulu sungai sebenarnya sekarang dah jadi longkang dah. Longkang dah. Dulu barangkali ikan-ikan banyak, sekarang dah jadi pamper banyak. Tempat orang buang sampah dan sebagainya. Dulu sungai mengalir deras, sekarang mengalir lesu je. Orang pun tengok sungai pun tak berasa gairah untuk mandi-mandi dan sebagainya. Pencemaran udara, penebangan hutan yang berleluasa tanpa kawalan. Apalagi ya, kalau kita nak perubahan iklim pun sekarang dah macam-macam dah berlaku. Musim tak hujan jadi hujan, sampai dekat banjir pula Ustaz. Subhanallah. Banjir bukan banjir orang kata banjir yang dalam sesingkat banjir itu sungguh-sungguh tu. Jadi Ustaz, apakah peranan kita Ustaz dan tanggungjawab kita dalam memelihara dan memulihara alam sekitar kita dalam konteks Islam? Silakan Ustaz. Okey, terima kasih Al-Fadhil Ustaz ya. Sebenarnya tuan-tuan ya, kita bercakap petang ini perkara yang amat rapat dan dekat dengan soal kehidupan semasa kita. Kerana kita daripada bumi dan kembali kepada bumi sebenarnya. Ini asas yang kita mesti ingat, yang kita kena mesti faham. Sebab itulah bila Al-Fadhil Ustaz sebutkan tentang soal gelagat, watak sikap manusia di zaman-zaman kini, zaman moden ini, kita amat duka cita. Sedangkan kalau kita tengok dalam konteks hadis-hadis Nabi SAW, dalam Quran sekalipun, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan kewajipan kita untuk makmurkan bumi. Allah berfirman dalam surah Al-Qasas yang bermaksud, yang berbunyi, "Huwa ansha'akum minal ardi wasta'amarakum fiha." Allah yang telah ciptakan daripada tanah, daripada bumi, dan tugas kamu ialah wasta'amarakum fiha, kamu kena makmurkan bumi ini. Al-imarah ni tuan-tuan satu perkataan yang suci dan murni. Sebab itulah Al-Imam Ibnul Qayyim pernah berkata bahawa yang disebutkan sebagai Al-Imar itu dua maksud. Yang pertama ialah kita jagai bumi supaya bumi subur untuk tujuan kehidupan kita. Dalam konteks sekarang ini, kita kalau kita nak cucuk tanam, kita nak tanah yang subur. Orang tak tanam ya, benih di atas tanah yang kering kontang. Nak tanah yang subur. Supaya apa? Menghasilkan buah yang masak. Buah yang dapat menghasilkan sesuatu yang mengenyangkan kita. Termasuk yang kedua, Ibnul Qayyim, bumi dari sudut bukan sekali itu. Bahkan bumi ini merupakan saksi di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi soal akidah. Saya tak nak sentuh yang kedua, nak sentuh pertama dulu. Soal itu dalam Al-Quranul Karim. Suka saya menyarankan kepada tuan-tuan, tolong semak dalam surah Al-Baqarah ayat 22. Ini persoalan penting yang menjadi kewajipan semua masyarakat, bukan setakat kewajipan pihak Jabatan Alam Sekitar, kepimpinan negara, tapi kewajipan kita semua. Bila Allah sebut dalam Al-Quranul Karim, cuba perhatikan. Allah kata bertuan-tuan, Al-Baqarah 3 ayatnya 22. Di antara firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Allazi ja'ala lakum minal ardi firasha." Allazi ja'ala lakum minal ardi firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Saya nak ajak tuan-tuan tengok di tafsiran ayat ini. Sebab ayat ini memberi satu kita penghargaan, nilai penghargaan dalam kehidupan kita ini. Bila Allah sebut, dialah yang telah menjadikan bumi terbentang di depan kamu. Ya subhanallah, itulah bumi yang kita pijak. Kita diami, bina rumah tangga, bina bangunan, cucuk tanam dan sebagainya. Menghasilkan benda tuan-tuan, menghasilkan tanam-tanaman yang masak ranum. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, dan bumi menghasilkan makanan yang masak ranum kepada kamu. Kita kenyang tuan-tuan. Tanam durian, durian menjadi. Tanam mangga, mangga menjadi. Alhamdulillah. Tanam timun Cina, tembikailah pun menjadi tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah. Persoalan sekarang dalam ayat ini Allah kata apa? Itu di hujungnya. Fala taj'alu lillahi andada. Maksudnya ialah jangan kamu menduakan Allah. Dalam maksud jangan kamu tidak bersyukur dengan nikmat bumi Allah telah berikan kepada kamu. Satu hari ini tuan-tuan, bila berlaku keadaan yang kita lihat mengikut apa yang kita dengar dalam laporan yang banyak tuan-tuan hari ini, dari sudut apa yang berlaku cukup menduka cita kita. Walaupun kita ada hari bumi disambut Saban tahun 20 April 1970 lagi. Ada hari alam sekitar, hari sungai, macam-macam hari lagi dah. Tetapi kita tengok apa yang berlaku hari ini. Kemusnahan alam hijau sedang berlaku disebabkan oleh perangai manusia, termasuklah kerakusan manusia yang telah mengeksploitasi hasil secara tidak wajar melampau kadang-kadang. Kadang korek-korek sungguh-sungguh sampai tumbang habis Ustaz. Ya. Termasuklah juga melakukan keadaan benda-benda yang tidak bawa kebaikan. Akhirnya apa yang berlaku tuan-tuan? Pemanasan global. Menyebabkan dunia makin-makin panas. Tak selesa kita. Dalam keadaan begitu tanah runtuh berlaku. Banjir kilat berlaku. Akhir sungai tercemar. Subhanallah. Banyak cerita tuan-tuan. Ini merupakan hasil kerja tangan manusia. Bagi saya persoalan tanah-tanah tuan-tuan, persoalan yang menjadi amanah kepada kita. Allah berikan amanah. Tolong jagai. Dan ini amanah kita bersambungkan amanah satu dua pihak. Ustaz, terima kasih Ustaz. Itulah Ustaz Roslan Mohamad, pensyarah kanan Universiti Malaya bersama kita pada petang ini. Apa pun tuan perempuan, apa kata kalau kita berehat seketika dan kita jumpa lagi selepas ini insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih kepada anda semua. Hari ini kita cubalah kasihani bumi kita, sedaya upaya kita. Sebab itu tuan dan puan-puan, hari ini saya seronok sangat-sangat sebab ada tetamu-tetamu kehormat daripada JAS ataupun Jabatan Alam Sekitar bersama dengan kita pada petang ini menceritakan segala-galanya. Terima kasih ada 3 pengarah lagi datang ke sini. Alhamdulillah. Tak cukup dengan tu, datang pula yang FRIM, yang apa Jabatan Perhutanan pula. Nanti kita nak tanyalah mereka nanti dan perempuan barangkali ada kemusykilan, ada masalah mereka nak tanya. Jadi saya tanyalah kepada ni, kita ada seorang Cik Mahmud Abdul Samad ni daripada FRIM Jabatan Perhutanan. Kita lihat Cik Mahmud ya, barangkali dia boleh ceritakan bagaimana bukit-bukit lah digondolkan, tidak ada hutang lagi. Macam mana ya kehidupan-kehidupan pun dah tak mampu nak hidup sebab yalah kita hutang, kita betul-betul hutang sebenarnya. Berlakunya tanah runtuh dan sebagainya. Jadi kita minta Cik Mahmud kalau ada soalan silakan Cik Mahmud ada frame. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Jika kita berbakti kepada tanah, kita akan merasai hasilnya. Apakah kepentingan alam sekitar, terutama tumbuh-tumbuhan dalam kehidupan kita? Okey, terima kasih Cik Mahmud. So, dia orang hutan ni, bukan orang hutan ya, orang Jabatan Perhutanan. So, dia akan tanya bab tumbuh-tumbuhan, dia tak tanya lain dah. Sungai tak mau dah, tanya bab tumbuh-tumbuhan. Apa pentingnya jaga tumbuh-tumbuhan, ya? Apa penting kita tanam pokok-pokok? Silakan Ustaz. Okey, terima kasih Ustaz Fauzi. Ya. Jangan sebut orang hutan Ustaz Fauzi, ya. Marah ni ya. Orang bekerja dalam hutan dan kepentingan hutan tuan-tuan ya. Terima kasih Tuan Haji ya. Saya nampak begini Tuan Haji ya. Kita dalam kehidupan ini, apa yang tersebutkan di awal tadi bahawa kita diamanahkan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjaga alam ini. Walaupun alam ini pada saat ketika hancur, akan Allah akan binasakan. Gunung ganang hancur, bukit bukau lebur, tanam-tanaman akan hancur, semua hancur. Tetapi kena ingat, pasak dalam hidup kita ialah kecantikan alam ini. Sebab itu dalam hadis Nabi sebut, dunia ini hijau kata Rasulullah. Dunia hijau dan cantik. Tuhan telah melantik kamu sebagai pengurusnya. Dan dia maha melihat apa yang kamu lakukan. Ini hadis Nabi daripada riwayat Imam Muslim. Ad-dunya khadra, maknanya dunia hijau, cantik dan aman sentosa. Yang duk menghijaukan benda tuan-tuan, pokok-pokok dan tanam-tanaman. Sebab tu kita dalam keadaan sekarang ni, kalau kita nak pergi, orang kata nak hiburkan hati sikit, tak pergi tepi longkang. Kita akan cari taman-taman yang banyak dengan pokok-pokok yang menghijau. Sebab tabiat manusia nak kepada kehijauan demikian. Maka dalam konteks alam ini, Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan bumi dipasak dengan alam yang namanya pokok-pokok, bukit-bukit, gunung gadang. Ini pasak bumi. Maknanya tuan-tuan, kalau dah tak ada pasak bumi ini, maka itulah masalah kita hari ini. Dengan pemanasan globalnya, dengan banjir yang besarnya, dengan tanah-tanah runtuh dan sebagainya. Karena pasak bumi sudah tidak ada. Maka kita nak salahkan siapa? Sebab itulah kewajipan kita ialah kena jaga bumi dengan cara tanam-tanaman yang sewajarnya. Kalaupun kita tak nak tanam pokok yang besar, kurang-kurangnya pokok yang kecil-kecil, keliling rumah kita. Sebab ini merupakan paksi kepada keamanan dan kesenteraan. Saya nak sebut satu perkataan di sini yang disebutkan oleh seorang ulama yang bernama Al-Imam Al-Mordi. Dia ulama yang bercakap tentang hukum hakam, tapi dia kata apa? Dia kata menjadi satu kesalahan kepada seseorang untuk bila dia beroleh nikmat rezeki yang Allah beri, tiba-tiba ditumbangkan. Maknanya kalau ada pokok ditumbang tu pasal. Salah dalam Islam. Sebab tu dalam konteks ajaran Islam kita tuan-tuan, dalam peperangan sekalipun, haram hukumnya tentera menebang pokok-pokok yang besar, yang menghijau, haram. Tak boleh masuk dalam negara terus ditumbangkan. Di pokok-pokok yang besar tak boleh. Haram hukumnya. Tengok tuan-tuan, cara Islam nak mengatur supaya nampak kehijauan, kecantikan alam ini, supaya timbul di sana rasa nikmat untuk hidup di alam bumi. Wallahu alam. Terima kasih yang bagi Ustaz. Alhamdulillah. Saya pun nampak juga kita kalau kita buka hadis pun Islam melarang kalau orang ada tanah tapi tak diusahakan tanah tersebut. Yeah. Dibiar je naik lalang. Kena ada pokok-pokok, tumbuh-tumbuhan, dan paling pentinglah kaitan kita dengan tumbuhan memang sangat rapat. Sebab kita hirup oksigen datang daripada tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan oksigen tersebut. Syabas pada Jabatan Perhutanan. Okey, kita teruskan lagi kepada Datin Hajah Mahmudah. Kalau ada soalan silakan Datin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz, dengan pencemaran yang berlaku, maka akan mengakibatkan sumber makanan berkurang, kemusnahan habitat semula jadi, serta kepupusan binatang dan berlakunya penyakit berjangkit. Soalan saya, apakah situasi ini menandakan rosaknya akidah manusia? Okey, terima kasih Datin. Saya seronok sebab dia sebut tentang kaitan dengan binatang-binatang tadi kan, saya seronok. Sebab tu kadang-kadang kita lihat harimau pun dah tersasar dah, dia masuk ke lumpur, ya, keluar habis dah sebab habis tempat habitat ditebas orang, tidak tempat lagi untuk dia tinggal. Boleh Ustaz komen, Ustaz silakan. Terima kasih Ustaz Wazi. Harimau tersasar bukan tersasar seperti ya. Tersasar lagi. Bolehlah tu ya, kita terimalah ya. Tak petang ni. Tuan-tuan sekalian ya. Baik. Saya setuju dengan soalan di Datin tadi sebab bila kita bercakap tentang soal bila mana berlakunya pencemaran alam, dia menyebabkan berlakunya masalah. Dan bila masalah berlaku menghasilkan banyak permukaan masyarakat. Contoh tadilah kalau air sungai dah keruh, dah banyak bahan kimia tumpah dalamnya. Kita minum menyebabkan mungkin datang penyakit yang pelbagai. Yang sihat, dia tak sihat. Yang uzur, makin uzur. Ya? Itu kenyataan. Persoalan sekarang ialah apakah dia tidak, maka dia melibatkan soal akidah. Saya nak sebut begini tuan-tuan sekalian. Kita dalam hidup orang Islam ini, kalau kita sampai merosakkan orang lain, haram hukum dalam Islam. Sebab Nabi dah kata, seorang Muslim itu, la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Orang Islam dengan saudara lain, dia tak boleh zalimi orang lain. Zalim tak semestinya kita pergi tumbuk dia, kita bunuh dia. Kadang-kadang kita zalimi dengan cara macam mana? Tak pasal-pasal kita buka kilang, kemudian kita tuangkan bahan-bahan buangan ke dalam sungai. Berapa ramai yang sakit dengan sebab air sungai diminum tadi? Yang kena kanser, yang kena macam-macam. Perangai kita ini, kita lah membunuh orang secara tak langsung. Sebab itulah Al-Imam Al-Qurtubi dalam menafsirkan ayat bersabit dengan satu ayat Al-Quranul Karim berkaitan dengan soal ini. Ada ayat di mana Allah SWT berfirman mengingatkan kita tentang persoalan kita kena jaga kehidupan kita supaya sampai ke tahap jangan kita tidak hormati orang lain. Dalam hal ini kata Imam Al-Qurtubi, kalau kita sampai ke peringkat memusnahkan orang dengan sesuatu yang menyakitkan orang, kita sudah dianggap berdosa dalam Islam. Jadi hari ini tuan-tuan sekalian, berapa ramai tangan-tangan yang berdosa. Saya tak nak hukum, tapi berapa ramai yang kadang-kadang tak pasal-pasal menyebabkan orang tersaksa kerana tangan-tangan manusia ini, yang dengan soal pencemarannya, dengan sebagainya. Jadi dalam soal Islam ada hubungan akidah. Jadi ini boleh mengurangkan iman kita, boleh mengurangkan agama kita yang kita bimbang, boleh meleburkan akidah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Catat langsung. Seolah kita membunuh. Contoh tadilah ya, kalau kita sebagai perengkan orang tu minum air tercemar, dia tak mati tempoh 3 jam, tapi dia merita 13 tahun contohnya. Kerana kesan daripada pembuangan najis ataupun kimia yang merosak ini. Siapa pembunuhnya? Tolong kaji tengok. Suatulah kita mesti harmonikan suasana. Kalau kita tak nak kita sakit, jangan sakitkan orang lain. Itu kaedah dalam agama. Kalau kita nak kita selamat, selamatkan orang lain. Itu kaedah dalam Islam. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Saya tengok satu hadis yang Nabi menyebut qitalul muslim kufrun ataupun qitalul mukmin kufrun. Membunuh orang Islam itu merupakan satu bentuk kekufuran sebenarnya. Berkaitan dengan akidah kita. Satu lagi soalan, Datin Hajah Mahmudah kalau ada silakan. Datin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ini saya ada satu benda yang muskil sikit lah. Berkenaan barang kita semula. Bagaimana kalau bahan yang kita semula itu berasaskan barang yang haram? Contohnya kertas pembungkusan bahan atau makanan yang haram. Diproses. Kemudian bahan proses ini digunakan pula oleh orang Islam. Jadi macam mana tu Ustaz? Okey, terima kasih. Barangkali Ustaz boleh nampak Ustaz macam can kan ataupun tin air minuman tu kan ada, beer dan sebagainya kan kita balik, kita jual. Jadi macam mana Ustaz? Adakah dia akan menimbulkan haram yang berkaitan dengan seterusnya ataupun tidak ada masalah? Silakan Ustaz. Okey, cantik soalan ini ya. Dia begini tuan-tuan sekalian. Dalam konteks kehidupan kita ini, Islam bagi peluang ruang cukup terbuka. Sebab alam ini cipta Allah untuk kita. Jadi kadang-kadang kita nampak barang-barang yang tak bernilai itu ada harga sebenarnya. Dalam konteks sekitar semula tidak salah. Ya? Namun begitu timbul persoalan macam Datin sebutkan tadi, kalau dikitar barang-barang haram sekaligus begitu, maka pasti ia mau kepada kemudaratan. Hukum pun mudarat, kesihatan mudarat. Tetapi kita kena faham, ya? Dalam suasana mengitar semula ini, secara jumlah yang banyak. Jumlah yang banyak bukan 1-2 kilo. Kadang-kadang bertantan. Yang ini kita tak wajib usul. Ke peringkat sampai peringkat, ini ada botol arak tu yang tin arak Carlsberg tu. Itu pula dengan tin sekian-sekian contohnya. Yang ini dalam Islam kita tak wajib usul kerana yang banyak itu menguasai yang sikit. Kecuali kalau dikitar tu benda yang haram terang-terang. Kulit babi dicampur dengan daging babi, kemudian dikitar-kitar campur dengan biawak contohnya menjadi tali pinggang. Itu terang-terang tak boleh. Tapi dalam soal yang banyak mesti yang kecil tak ada masalah. Namun begitu, ada kecermatan dalam konteks agama. Sebab itu dalam konteks Islam, kena ada kecermatan. Dari sudut supaya biar sesuatu yang kita hasil itu ada di sana adab-adabnya. Jangan kita ambil benda-benda yang terang-terang haram dalam Islam. Wallahu'alam. Okey, terima kasih Ustaz. 3 soalan dah terjawab oleh Ustaz daripada penonton-penonton dalam studio pada petang ini. Apa kata kalau kita berehat sekali lagi dan kita jumpa selepas ini insyaAllah. Jangan ke mana-mana. Saya yakinlah anda semua prihatin pada bumi yang sedang tenat, bumi yang sedang sakit. Dan ada satu soalan daripada Zul. Dia tanya Ustaz, bagaimana cara mudah untuk didik anak-anak supaya sayangkan bumi? Kita hari ini kita tengok orang tua yang datang, orang dewasa yang bercerita. Macam nak didik anak-anak supaya sayangkan bumi? Silakan Ustaz. Okay, terima kasih di atas soalan yang cukup cantik Ustaz Ozi. Persoalan kita dalam masyarakat ni tuan-tuan ialah sikap sebenarnya. Kalau kita ada anak dan untuk menzahirkan anak supaya cintakan bumi, subhanallah banyak tindakan yang positif kita lakukan tuan-tuan. Bagi saya yang pertama asalnya ialah bagaimana kita didik anak supaya sayangkan pokok-pokok kelingkalan rumah itu. Kadang-kadang kita minta maaf dalam rumah ni tak peduli pun. Bukan saja anak, bapaknya sepak ya pokok tu ya tuan-tuan sekalian. Jadi kita bedah kalau macam tu sikap dan watak kita, apa cara kita nak bangunkan anak yang zahirnya keadaan sayangkan pokok-pokok dan tanam-tanaman? Kita bersama. Sekarang ni tuan-tuan, kita dalam masyarakat, kalau dapat hidup kosong macam ni, sebut kepada anak, ni bang, Angah, tengok pokok yang sedang menghijau ni. Kaitkan dengan akidah. Ni kadang-kadang kita silapnya hanya sekadar, oh cantik pokok tu kan. mengapa tak kaitkan pokok yang cantikkan Allah yang cipta? Kena jaga, ini Allah yang punya amanah. Satu, langkahnya. Yang keduanya adalah bagi saya banyak satu tindakan positif kita melakukan. Yang kedua ialah mungkin kita bersama keluarga dalam keadaan, bersama anak-anak, kita pergi ke mana-mana tempat yang menghijau pokok-pokoknya, menghijau situasinya. Kita cuba kaitkan ini adalah merupakan nikmat Allah murah kepada kita. Kecantikan alam ni kenapa? Kerana pokok menghijau. Tapi bayangkan abang, alung angah, kalau pokok dah tak ada, dunia akan rosak, penyakit akan datang. Jadi benda macam ni kita nak kena mulakan. Sebab tu bapa boleh anak rintik. Erti kalau bapa dah mula, anak akan sayang. Bapa tak sayangkan bumi, anak lagi tak sayangkan bumi. Wallahu a'lam bishawab. Okey, terima kasih Ustaz Roslan. Kita ambil satu soalan email dari Husna. Dia tanya Ustaz tentang patukkah pembangunan di bumi kita ni dinaikkan taraf, dihebatkan lagi, sedangkan dalam masa yang sama dia telah memudaratkan bumi itu sendiri. Silakan Ustaz, beri kupasan sikit. Okey. Ini persoalan yang ada dua cabang jawapan, Ustaz Fauzi. Jawapan yang pertama dari cabang soalan ini ialah Islam tidak mengharamkan kemajuan kebendaan. Islam tidak mengharamkan kemajuan kebendaan. Bahkan Islam menggalakkan kita, bumi ini hak kita. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqih. Bertebarlah kamu ke penjuru alam dan cari rezeki Allah. Dari maksud nak binakan, nak bina rumah ke, tak cukup 2 tingkat, bertingkat-tingkat. Duit pun lipat-lipat. Alhamdulillah, baguslah. Bangunan setingkat jadi 2 tingkat. Alhamdulillah. Tetapi dalam konteks yang sama, yang kedua, Islam berikan kita panduan asas yang berguna. Supaya akhir bila pembangunan dapat kita lakukan, mesti kita meraihkan hak orang lain. Ini kalau kita bangunkan bangunan, tapi kita tak raihkan hak orang lain. Kita bangun bangunan 10 tingkat. Sebelah sana rumahnya tak ada tingkat pun tuan-tuan. Separuh tingkat. Kesannya apa benda? Menyebabkan rumah sebelah sana akan mengalami permasalahan yang besar. Mungkin banjir akan berlaku meranapkan rumah tadi. Banyak aspek-aspek yang negatif. Jadi dalam hal ini bagi saya, kita kena ada keadilan. Jangan kita ambil kesempatan bumi semata-mata untuk kita meraih keuntungan di atas nama wang besar, wang besar, wang besar. Ini masalah kita sekarang. Kita fikir wang besar-besar. Akhirnya perut makin besar. Bila perut makin besar, kita hilang kekuatan iman. Ini masalah tuan-tuan. Sebab itulah kita kena raikan. Sebab dalam Islam ini, Allah sebut kepada kita. Ya? Persoalan bumi hak kita. Saya sebutkan tadi. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'amarakum fiha. Kamu hidup di bumi dan kamu akan makmur. Makmur di sini kita jaga. Jadi persoalan sekarang kita ada keseimbangan. Sebab itu di pihak berkuasa kena ada pelan yang betul-betul terancang, dirancang. Ya, dalam konteks beberapa tahun mendatang, melalui aspek-aspek tertentu, tak boleh sekadar nak meraih keuntungan, buat saja. Tak mikir. Kerana hari dalam negara kita, sebagai contoh kita dapati. Contohnya kita dapati. Ini kenyataan yang saya ambil daripada satu kenyataan dibuatkan oleh satu pihak jabatan mengatakan bahawa sejak tahun 93 tuan-tuan, setelah berlaku isu tanah runtuh di Highland Tower 93 sampai tahun 2000 sudah berlaku 13 tanah runtuh di Lembah Kelang. Yang paling akhir berlaku pada 7 Disember di Bukit Antarabangsa. Apa masalah yang paling besar? Kita dapat laporan menyatakan bahawa kerana faktor bangunan yang tidak terancang dan dirancang dengan baik menyebabkan berlakunya kejadian yang dahsyat yang boleh mengorbankan nyawa, bukan setakat memusnahkan rumah tangga tapi nyawanya terbang sama. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Kita ambil lagi soalan email saya daripada Angah. Satu salam Ustaz, apakah yang dirasai oleh bumi disebabkan oleh kemaksiatan manusia? Apakah yang dirasai oleh bumi disebabkan oleh kemaksiatan manusia? Adakah bumi itu geram ke? Bumi itu ada perasaan ke? Marah ke? Silakan Ustaz. Subhanallah. Allah berfirman tuan-tuan dalam Al-Quranul Karim dalam satu ayat yang sepatutnya saya nak ajak tuan renungi daripada ayat surah Al-Hajj. Allah berfirman, وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Aku telah ciptakan langit dan bumi dan bukan kerja main-main, kata Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah sepakat alim ulama dalam konteks ilmu tafsir, bahkan ilmu hadis, apa ilmu sekalipun mengatakan bumi ini hidup dan bercakap. Bumi ini bernafas dan menunjukkan dia makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang disebut tuan-tuan, antaranya ialah innal arda laha kalimatun. Sesungguhnya bagi bumi ini ada beberapa perkataan. Bila mana manusia buat benda maksiat, bumi akan berkata, wahai manusia, in ta'malal ma'asi fa innaka tu'adzibuni. Ini hadis. Dalam hadis Nabi kata apa tuan-tuan? Wahai manusia, kalau kamu dah buat maksiat, kamu telah menyaksakan aku. In ta'malal ma'asi fa innaka tu'adzibuni. Ya subhanallah. Allah takdirkan tuan-tuan bumi tak bercakap. Kalau bumi cakap, tak tahulah saya nak kata apa. Ya, tapi itu kenyataan. Kata bumi kepada kita yang buat maksiat, kalau kamu buat maksiat, engkau telah menyaksakan aku wahai manusia. Ratapan bumi ini tuan-tuan, sepatut kita kena ingat bila akan berlaku di alam kubur kita. Sebab itu ada hadis menyatakan bila kita dah dikubur nanti, bumi bercakap dalam bentuk macam mana? Dia akan sempitkan kita, tulang-tulang retak semua sekali. Kenapa? Kerana menyaksa si mati yang mungkin kaki maksiat selama hidup. Jadi Ustaz Fauzi, dalam soal ini memang hak bumi kena jaga. Sebab bumi tidak reda di tanah itu berlakunya kemaksiatan apa. Jadi makna kalau sekarang ni ada bangunan maksiat, bangunan-bangunan berunsur hiburan maksiat, nampak gaya kena runtuhkanlah. Ganti dengan masjid dan surau. Insya-Allah. Wallahu a'lam. Okey, harap-harap pihak tertentu ambil tindakan macam Ustaz Roslan sebutkan tadi. Okey Ustaz, kita ambil lagi Ustaz ya daripada Mek Kelate. Dia tanya Ustaz, orang barat lebih prihatin tentang masalah alam sekitar berbanding dengan orang Islam. Kenapa jadi macam tu? Sebab kalau kita lihat Ustaz, memang buku-buku pun yang banyak tulis orang barat, yang banyak tulis tentang alam sekitar. Jadi boleh Ustaz komen sikit Ustaz, silakan. Tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah sekalian. Dalam apa situasi sikap watak manusia ini, dia berasas kepada satu benda yang paling besar, iaitu moral. Ya? Bila mana moral itu ada dalam dada manusia, tak kiralah dia non-Muslim ke Muslim, dia akan bersikap baik. Dan moral dalam Islam, orang Islam pula berasas kepada keimanan. Jadi sekarang ni, kalau kita kata orang barat peka dengan soal alam sekitar, peka dengan alam bumi, kerana mereka bermoral, walaupun mereka tidak ada iman, tapi mereka ada moral yang tinggi. Sepatutnya itu hak milik kita yang sebenarnya. Sebab itulah bagi saya persoalan kita ialah, pertama mungkin balik pada soal moral kita yang lemah, yang didikan kita. Didikan kita. Saya minta maaflah tuan-tuan. Kadang-kadang saya rasa sempit dada pun terasa, sempit hati terasa, dan sempit segala sempitlah saya rasa tuan-tuan. Tengah-tengah bawa kereta kadang-kadang drive ni, boleh kawan depan lontar. Bukan apa tuan-tuan. Kadang-kadang biji durian. Ya. Kena cermin kita pecah, ya. Isi apa ni kulit rambutan. Ini sikap. Sebagi dia, ini kerja Dewan Bandaraya. Ini kerja Majlis Bandaraya. Ini kerja Dewan Bandaran. Tak ada kerjalah kalau gitu. Ini adalah moral yang rendah. Mengapa tidak boleh dalam kenderaan kita sediakan plastik yang kecil untuk diisinya makanan, sisa makanan, apa ni dipunya tisu-tisu kotor? Mengapa? Tapi sikap kita, moral kita, yang tidak menghiraukan tentang alam sekitar. Betullah benda-benda macam itu tuan-tuan bagi saya, dia mesti berasal latihan. Latihan seawal anak kita kecil sampai kepada anak besar dan kepada mak bapak sekali. Wallahualam Ustaz Fauzi. Okey masih Ustaz. Ada satu lagi Ustaz, ya. Daripada Zamindari. Adakah apabila bukit bukau, gunung ganan dinoda, itu tandanya bumi kita akan kiamat Ustaz? Satu soalan berkaitan dengan kiamat pula. Tadi bab dunia sikit kan, ni kiamat. Adakah tanda kiamat? Silakan Ustaz. Ada hadis yang menyatakan bahawa di antara tanda kiamat ialah bila mana pasak-pasak bumi ini dihancur oleh tangan-tangan manusia. Sedangkan Allah dah sebut dalam Quran, wa ja'alnal arda mihada. Kami jadikan bumi ada pasak-pasak yang sendiri yang memasakkan bumi. Jadi ada hadis menyatakan bahawa bila mana ada kejahatan laku manusia, maka Allah akan menarik itu tanda kiamat. Dan kalau kita kaitkan dengan satu ayat surah Ar-Rum 41 tuan-tuan, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un. Berlaku kerosakan kemusyrikan tangan-tangan manusia. Tangan manusia. Kenapa? Dia telah merosakkan alam ini, kata Allah akan berlakulah di sana kiamat dan sebagainya. Jadi memang ada kaitan. Ada kaitan bukan tak ada kaitan. Sebab itulah bagi orang Islam dia kena berhati-hati, berjaga-jaga. Kena beringat-ingat supaya akhirnya dia rasa beramanah yang tinggi dengan persoalan alam bumi yang berada keliling-kelilangnya. Jangan mudah nak rosakkan kecuali dengan sebab-sebab yang syar'i dalam Islam. Wallahualam. Okey Ustaz. Satu lagi Ustaz ya. Ada Zain. Dia tanya satu soalan yang bagus sangat-sangat Ustaz. Yang lain bagus juga. Cuba Ustaz kaitkan macam mana kaitan kesejahteraan alam sekitar dengan khalifah. Sebab kalau kita buka Quran, dia kata apa? kembali semula kepada dialog antara Allah dengan para malaikat. Malaikat kata, apakah kamu akan jadikan makhluk di atas muka bumi ini? Yufsidu fiha, ia akan merosakkan bumi. Ia akan merosakkan. Apakah kaitan sejahteranya alam ini dengan khalifah tadi itu? Ini ja'inu fil ardi khalifah. Silakan Ustaz. Okey, terima kasih. Memang ada kaitan. Sebab al-khalifah dalam maksud syariat agama tuan-tuan ialah iqamatud din wa siyasatud dunia bihi. Khalifah ialah menegakkan agama dan mengawal hidup ini dengan agama. Itulah al-khalifah, itulah tugas kita. Jadi bila mana kita berada dalam keadaan merosakkan bumi dan alam ini, bermaksud kita lah menggagalkan tugasan khilafah kita yang sebenarnya. Sebab itulah memang saya setuju dengan pandangan saudara Zain tadi. Soalan cukup baik tadi. Memang itu masalah kita. Sebab kita dalam hidup ini, bila kita faham tentang hakikat kekhilafahan kita, kita nak tengok kemakmuran. Siapa kita ni tuan-tuan, baik dalam studio sekarang, di luar sana, yang nak hidup dalam suasana udara tak segar, cuaca tak berapa elok, siapa nak hidup macam tu? Confirm. Siapa pun kita nak suasananya aman sentosa. Ini perangai khilafah sebenarnya. Sebab kita tegak agama, tapi bila mana kita hilang kekuatan khilafah, inilah kita menjadi makhluk perosak, bukan makhluk serangga perosak. Kitalah makhluk perosak. Ini yang kita paling bimbang. Wallahu alam. Satu lagi Ustaz, boleh ya? Penerbit boleh ya? Boleh satu lagi. Okey. Tentang Ustaz, tentang maqasid syariah Ustaz. Matlamat-matlamat syarak, Quran dan hadis diturunkan. Di manakah tempat duduknya menjaga bumi kita, menjaga alam sekitar dalam maqasid syariah yang 5 asas itu? Silakan Ustaz. Cantik soalan ini. Saya setuju sangat soalan ini. Di mana letak? Sebab tadi awal saya sebut tuan-tuan, Allah ciptakan bumi dengan dua tujuan. Satu dengan ghayatun aqidiyatun, tujuan akidah. Yang kedua ghayatun madiyah, dengan tujuan kebendaan. Baik. Di mana letaknya konteks jaga bumi dengan maqasid syariah, asy-syariah. Letaknya dalam semua perkara. Kalau Islam itu datang untuk jaga akal, maksudnya ialah kita jaga pemikiran kita. Jangan asyik nak munahkan saja, nak musnahkan saja. Itu jaga akal. Kalau kita asyik nak runtuhkan bangunan, nak runtuhkan gunung ganang, nak runtuhkan pokok, itu kita dah hilang akal. Termasuk juga dalam syariah itu ialah hifzun nafsi, jaga kita punya nyawa. Kalau kita hidup dalam suasana banyak penyakit, tanah-tanah yang tak subur, air sungai yang kotor, lama-kelamaan kita mati cepat tuan-tuan. Mati cepat, tak ada 60. Kita akan selamat tinggal dunia. Makna kita telah memenuhi kita. Termasuk juga dalam konteks hifzu an-nasali. Kalau kita nak subur dengan soal keturunan, maka bumi ini kena subur. Tanah-tanah, makanan kena subur. Kan? Kalau makanan itu kimia saja, dapat seorang anak payah. Isteri 4, anak tak ada. Nak salahkan siapa? Sebab apa? Kita pun je mungkin keturunan kita dah rosak. Sebab dia asyik makanannya kimia saja. Daripada air yang kotor, makanan yang ada kimia yang kotor. Menyebabkan keturunan kita pun tak berkembang. Dapat anak seorang itulah sampai. Padahal isterinya dah 3 dan 4. Contoh, ini contoh rekaan semata-mata dengan tuan-tuan. Ini rekaan saya lah. Maknanya ada masalah. Jadi artinya jaga bumi ada hubungan dengan semua kelima-lima maqasid syariah. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Itulah pentingnya kita jaga alam sekitar. Terima kasih yang hantar email, yang hantar SMS. Apa perempuan-perempuan, apa kata kalau kita berehat seketika dan kita jumpa lagi selepas ini insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih kepada anda semua yang setia bersama dengan Kasihan Bumi pada petang ini. Dan kita cerita tentang dalam Al-Kuliyyah lah, bagaimana kita nak jaga bumi kita supaya kita dapat pulihara bumi yang semakin tenat, semakin sakit, yang terbiar oleh tangan-tangan manusia yang durjana. Ustaz, boleh tak Ustaz saya tanya Ustaz Roslan sebagai soalan yang akhir sekali ini? Barangkali orang nampak sembahyang, orang nampak puasa, tanggungjawab puasa, orang pun tak tinggal puasa, bangun sahur nak sebab nak puasa, kemudian puasa lapar, dahaga mereka sanggup Ustaz, sembahyang macam tu juga, sanggup juga, tinggal apa-apa kerja sebab nak sembahyang. Dan satu soalan Ustaz, orang tanya saya, apakah tanggungjawab jaga alam sekitar ni, jaga bumi, jaga sungai, jaga alam ni, fardu ain ke fardu kifayah? Kalau fardu kifayah, kita bagilah kepada jas jaga, kita tak payahlah. Ya. yang jaga kotoran-kotoran ni kita bagi BKL jaga, kita tak payahlah melih bandarangkah ada. Jadi fardu ain ke fardu kifayah? Biar nampak macam solat ke ustaz, puasa ke ustaz, barangkali mereka tak tahu ni. Kadang-kadang duduk tingkat flight 15 tu, syuu, turun sampah berbak itu kan. Pecah. Jadi boleh tak ustaz cerita sikit sebab kita biar rasa kita tanggungjawab besar. Silakan ustaz. Terima kasih Ustaz Fauzi. Buang sampah daripada flat ni bukan setakat pecah kereta, orang mati Ustaz Fauzi. Itu yang menyedihkan kita kadang-kadang. Ini akhlak dan sikap, moral tadilah ya. Balik pada soalan tadi, saya setuju sangatlah. Jadi kita tuan-tuan dalam Islam ini kewajipannya fardu ain ke kafai ataupun kifayah. Hakikatnya ialah bila kita nak menjana sesuatu yang mendatang kebaikan abadi, ia merupakan fardu ain. Kalau kita letak dalam soal alam sekitar ini fardu kifayah, artinya serah tugas pada pihak berkaitan, kita tolong buang sampah. Itu masalah kita. Dah terang-terang tu, jangan buang sampah di sini. Ha, itulah tempat paling banyak sampah. Confirm paling banyak. Sebab ini sikap kita. Sebab kita kira ini kerja orang. Ini kerja di BKL kalau Kuala Lumpur. Ini kerja MB majlis daerah lah sekesian. Silapnya kita tuan-tuan. Sebab itulah bagi Ustaz Fauzi, ringkas begini. Cara Islam nak jaga alam sekitar ini, saya nampak ada 5 perkara. Pertama, pendidikan yang bertusan semua peringkat. Mesti bertusan dalam seperingkat daripada anak kecil, daripada tadika sampai universiti, sampai kepada tua dan dewasa. Berterusan. Dan kita yakin insya-Allah dengan sumbangan yang dilakukan, contohnya saya dapatkan pamphlet daripada pihak alam sekitar dan daripada perisalah contohnya. Cukup cantik program Satu Negeri Satu Sungai sebagai contoh. Kita mendidik masyarakat supaya berterusan, berpandangan yang berterusan. Yang kedua ialah kesedaran dan pengawasan pada orang dewasa, mak bapak terutamanya. Mak bapak tolong bagi contoh yang paling terbaik untuk anak-anak. Kalau nak buang sampah, buang dalam tong sampah. Kalau bapak dia dari tengah buat kereta boleh buang apa ni biji rambutan, maka anak dengan buah-buah sekali terjun. Ya? Tuan-tuan, itu kenyataan kita. Bapak kena contoh. Yang ketiga ialah ada pelaksa denda yang sewajarnya. Denda. Ini kadang-kadang kita denda dalam konteks kita tuan-tuan. Orang kata apa? Hangat-hangat tahi lembu ke? Ya? Tahi ayam kadang-kadang Sawazi. Ini masalah kita. Kita patut denda. Dengan denda yang sewajar. Yang keempat ialah jadikan insan tanggungjawab umum dalam masyarakat. Masing-masing kena buat kerja. Yang kelima ialah ada cooperation di semua peringkat dalam masyarakat. Itu di antara cara Islam untuk menjaga alam sekitar dalam konteks yang ringkas Ustaz. Wallahualam. Okey Ustaz, barangkali dah sampai penghujung rancangan Ustaz. Boleh tak Ustaz simpulkan apakah pesanan Ustaz dalam kasihani bumi kita untuk penonton semua? Silakan Ustaz kesimpulannya. Saya nak tutup dengan satu ayat Al-Quran. Allah Subhanahu Al-Qasas dalam Al-Qasas 77. Dia rakamkan dalam ingatan tuan-tuan. Di mana ayat berbunyi وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Ayat ini ada sebab nuzul, tapi saya nak ambil ringkasan maksud yang tersirat. Apa Tuhan kata? Janganlah kamu melakukan kefasadan di muka bumi ini. Allah tak suka orang yang suka melakukan kerosakan. Makna kita jangan jadi manusia dianggap perosak kepada alam cakarwala, yang boleh menjahanamkan orang lain, yang merosakkan orang lain. Kerana ini di antara amal Allah. Jangan jadi begitu. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, kalau kita nak hidup dalam suasana adanya kenikmatan dalam rezeki yang kita dapat, maka minum kita dapat, kita nak kenikmatan, tolong jagalah hak kita dan hak orang lain. Saya nak bawa macam ni sudahlah. Kalau saya nak orang lain sihat, saya kena berada kesihatan yang sebetulnya. Kalau saya nak sihat, saya kena sihatkan orang dulu. Tapi kalau saya tak nak orang sihat, maka saya lah orangnya yang buat kerosakan. Jadi kita balik pada diri kita masing-masing, kerana kita lah orang yang diamanahkan Allah untuk tujuan-tujuan. Terima kasih Ustaz. Balik diri kita lah. Kita lah didik diri kita, insyaAllah kita didik orang lain. Jadi dalam perempuan, terima kasih anda semua yang sudi bersama dengan Al-Kuliyyah pada petang ini dengan tajuk Kasihani Bumi Kita. Hari ini kita mulakan hari ini Kasihani Bumi Kita. Jumpa lagi pada minggu hadapan dengan tajuk yang lain. Terima kasih anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cinta kita ya akhirat namanya. Di dunia ini bukan tempat tinggal, di sini hanya sebab